Learn Chinese vocabulary at gameslearnchinese.com. Animals. Dog. Gou. Cat. Mao. Cow. Niu. Horse. Ma. Chicken. Ji. Sheep. Yang. Goat. Shan Yang. Rabbit. Tuzi. Donkey. Lu. Duck. Ya. Cock. Gong Ji. Pig. Zhu. Snail. Wo Niu. Snake. Shu. Fish. Yu. Bull. Gong Niu. Worm. Chong. Mouse. Lao Shu. Rat. Mouse. Shu. Bird. Niao. Butterfly. Hu Die. Fly. Tang Ying. Frog. Ching Wa. Tortoise. Ugui. Visit us at gameslearnchinese.com.